Hai korang, Assalamualaikum. Welcome back to my channel. It's me Safia and you can call me Piya. So, untuk video kali ni, Piya nak try tutorial shawl by IZARA Aisyah. So, kenapa Piya nak try? Sebab kalau korang perasan dekat dalam video TikTok yang viral tu, yang IZARA Aisyah buat tutorial tu, dia kata dia custom make sendiri ukuran shawl tu. So, Safia nak tengok sama ada ukuran standard shawl biasa boleh tak, sesuai tak dengan tutorial tu. Kalau sesuai, it's maybe jadi Piya punya look masa first day raya nanti. But before we start, Piya nak tanya, korang dah subscribe Piya ke belum? Kalau dah, thank you. Kalau belum, tekan butang subscribe kat bawah tu. 1, 2, 3. Thank you. Jom kita start. So, kita dah tentukan it's gonna be my inner. So, ini yang bahagian sisi yang saya kita guna kan. But kita kena lipatkan dia untuk jadi punya bahagian depan.
akan pasti juga macam ni, tak berubah-ubah. So yeah, it's the look. So siapa yang tengok sampai habis, thanks for watching, and don't forget to subscribe, comment and share this video. Thank you korang. Bye. Assalamualaikum.